arch ni, okey, yang pertama sama juga, arch 3 point. Okey, untuk arch 3 point, buat kat sini, buat satu line ke kanan 50, ke atas 20. Dah? Buat satu line ke kanan 50, ke atas 20. Okey, pergi dekat arch 3 point. Okey, klik first point kat sini, second point, third point kat sini. Okey, so